1.6 juta penjawat awam di negara ini digesa menunaikan tanggungjawab mengundi pada pilihan raya umum PRU14. Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Tan Sri Zainal Rahim Seman berkata, sebagai penjawat awam, mereka merupakan kelompok yang bertanggungjawab dalam memacu pembangunan negara dan tiada pengecualian untuk tidak mengundi. Tan Sri Zainal turut mengingatkan penjawat awam yang terlibat dalam politik supaya mematuhi peraturan dan tata cara yang digariskan di dalam Perkeliling Perkhidmatan Awam. Masing-masing dah tahu kan. Ya? Kita ada kebenaran, orang yang masuk boleh politik, apa semua. Jadi pandai-pandailah. Ya? Peraturan kita dah ada semua sekali komplit. Kita dah ada atur cara masing-masing. Jadi sebagai penjawat awam ini, saya lebih tumpu pada perkara yang harus kita beratkan sebagai orang yang bertanggungjawab untuk memacu pembangunan negara. Itu yang saya lebih penting. Beliau bercakap kepada media selepas wacana Transformasi Nasional 2050 TN50 peringkat negeri Kedah, Perlis dan Pulau Pinang di Alustar Kedah. Turut hadir Presiden QPEX Dato' Aziz Muda dan Setiausaha Kerajaan Negeri Kedah Dato' Bakar Din.